It's time, Cikgu Aina. Soalan 3. Raja Tiga menunjukkan seorang murid menolak sebuah kotak yang berat. Mari kita jalankan perbincangan bagi soalan ini. 3A, arah manakah menunjukkan daya geseran yang betul? Bulatkan jawapan kamu pada Raja Tiga. Adakah arah P, Q, R atau S? Cuba murid-murid nyatakan jawapan bagi soalan ini. Jawapan bagi soalan ini ialah dari arah R. Soalan 3B1. Adakah kewujudan daya geseran mempengaruhi kelajuan pergerakan objek? Tandakan betul pada kotak di bawah. Ya atau tidak? Cuba murid-murid nyatakan jawapan bagi soalan ini. Jawapannya ialah ya. Soalan 3B2. Berikan alasan kamu. Cuba murid-murid nyatakan jawapan bagi soalan ini. Jawapan bagi soalan ini ialah kerana daya geseran sentiasa bertindak melawan arah pergerakan objek dan akhirnya pergerakan objek menjadi perlahan. Soalan 3C. Jadual 3 menunjukkan jarak yang dilalui oleh sebuah kereta mainan apabila ditolak di atas permukaan yang berbeza. Permukaan P, jarak yang dilalui oleh kereta mainan adalah 25 cm. Permukaan Q, jarak yang dilalui oleh kereta mainan adalah 12 cm. Manakala, permukaan R, jarak yang dilalui oleh kereta mainan adalah 18 cm. Mari kita jalankan perbincangan bagi soalan ini. Soalan 3C1. Nyatakan inference bagi jarak yang dilalui oleh kereta mainan di atas permukaan Q, di mana permukaan Q, jarak yang dilalui oleh kereta mainan adalah yang paling rendah, iaitu 12 cm. Cuba murid-murid nyatakan jawapan bagi soalan ini. Jawapan bagi soalan ini ialah kerana permukaan Q menghasilkan daya geseran yang paling tinggi.
Soalan 3C2. Apakah kemungkinan permukaan Q? Bulatkan pada jawapan yang betul. Tar, papan, cubin. Cuba murid-murid pilih jawapan yang betul. Jawapan bagi soalan ini ialah tar. Tekan like dan subscribe.